Jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS, dan pada kali ini kita akan mereview SKC Ultraman Gaia V2. Ultraman Gaia daripada seri Ultraman Gaia di mana V2 ni adalah default form dia. Ya, aku tahu V1 wujud, tapi percayalah cakap aku, default form dia V2. Kelak saja daripada kotak dan tidaklah mengejutkan untuk figure underline SKC di mana figure ni sangat lawa. Dia punya rupa dan proportion berjaya menangkap feel seorang manusia di dalam suit. Keseluruhan detail figure ni pun sangat cantik. Tapi figure aku ada beberapa isu QC daripada segi cat. Bandai! Size comparison. Gaia V2 ni size standard untuk SKC pada skala 1/12. Ni rupa dia sebelah SKC Ultraman yang lain. Untuk aksesori pertama sekali kita akan dapat tangan. Tangan dia all ball joint, nak tukar tarik saja. Hampa akan dapat 7 pasang tangan kiri dan kanan. Aksesori seterusnya, hampa akan dapat efek part untuk salah satu signature attack Gaia, Quantum Stream. Nak guna efek part ni, hampa just cabutkan tangan yang dah melekat dekat efek part ni. Hampa attach tangan ni ke Gaia. Dan hampa boleh attach efek part ni. Aku tak mau posing dia betul-betul untuk efek part ni. Kenapa? Tak apa, nanti kita cerita. Aksesori terakhir yang kita akan dapat, color timer, color merah. Nak pasang color timer ni, just cabut color timer yang ada di dada Gaia dan pasanglah color timer baru ni. Settle. Articulation. Kepala dia boleh tengok atas takat ni, boleh tengok bawah takat ni. Very nice. Tail length side to side sikit sangat, macam tak ada langsung. Pusing 360 boleh, tapi agak ketat, so maybe hampa jangan buat. Very nice butterfly joint. Tengok dari belakang mungkin nampak pelik sikit, but lantaklah, it works. Dia punya tangan boleh tolak ke tepi takat ni. Dan di sinilah problem terbesar figure ni. Hampa nampak tak dekat sini? Dia punya butterfly joint akan start bergeser dengan dia punya bahu. Akibatnya aku dah boleh nampak beberapa pin rub di sini. Untuk confirmation, setakat ni aku cuma main tangan kanan sahaja. Kalau hampa tengok bahu untuk tangan belah kiri ni, langsung tak ada pin rub sebab aku tak main belah ni. Sebab tu tadi aku cakap aku tak mau buat posing quantum stream dia betul-betul. Aku rasa macam bodoh kalau aku main mainan ni, aku boleh menjatuhkan nilai dia. Dan bila aku tengok balik, benda ni berlaku sebab clearance issue sahaja. Katalah Bandai kecilkan sikit dia punya butterfly joint ni supaya tak bergeser dengan dia punya bahu, aku tak rasa benda ni akan jadi. Aku tak tahu kenapalah Bandai buat design tak ada otak macam ni. Aku nak posing mainan ni pun rasa macam tak ada mood. Tangan tolak ke depan, pusing 360, tak ada masalah. Bicep swivel. Very nice elbow bend. Sama macam Tiga, dia punya elbow ni hampa boleh swivel sikit. Aku tak tahu kenapa. Wrist swivel. Dan standard untuk SHF, hampa boleh tolak dia punya wrist ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Sama macam Tiga, abs untuk Gaia ni getah. Tapi getah yang digunakan untuk Gaia ni rasanya jauh lebih keras. So kemungkinan besar bahagian ni dah tak akan pecah atau merekah macam Tiga. Dia boleh arc ke belakang takat ni, tak banyak mana. Dia boleh crunch ke depan takat ni. Walaupun getah di bahagian abs tu agak keras, tapi dia punya crunch still lawa bagi aku. Very nice side to side, chest dan waist rotation yang sedikit ketat. Dia punya kaki hampa boleh tarik ke bawah. Dan kalau hampa tarik ke bawah, dia boleh sepak ke depan takat ni. Very nice. Boleh sepak ke belakang takat ni. Very nice double jointed ni. Dan sama macam Tiga, dia punya lutut ni hampa boleh gerakkan sikit. Aku still tak tahu kenapa. Very nice split. Walaupun tak 180, but still very nice. Thigh swivel. Ada ankle swivel. Dia punya ankle boleh tolak ke atas takat ni, boleh tolak ke bawah takat ni. Ada toe joint. Dan finally, a very good ankle tilt. Dan tibalah kita ke soalan penghujung setiap review. Patut tak kami beli?
Okay, aku straight to the point. Benda yang elok. Daripada segi rupa, aku rasa figure ni perfect. Macam aku kata, depa berjaya menangkap feel seorang manusia dalam suit. Articulation pun okey. Aku tak ada komplain untuk articulation. Dan sekarang benda yang tak okey. Isu QC untuk figure ni aku boleh tutup mata lah. Mungkin aku yang tak ada luck dapat kopi yang ada isu-isu ni. Plus benda tu kecil je, so tak apa, aku terima dengan hati terbuka. Aksesori untuk release ni bagi aku pada asalnya cukup. Tapi lepas tu depa release beberapa efek part secara asing. So bila dah release asing, aku rasa macam kena scam. Sebab untuk Ultra Act gaya, benda ni di-include sekali, depa tak jual asing. So why? Dan akhir sekali, isu terbesar figure ni, dia punya bahu dan butterfly joint bergeser macam yang aku tunjuk. Sebab tu untuk bahagian ni aku langsung tak guna footage gaya untuk B-roll. Sebab aku takut nak posing mainan ni. Aku takut bila aku start posing mainan ni, aku menjatuhkan nilai mainan ni disebabkan isu yang aku sebut tadi. So bila ada mainan yang membuatkan hampa rasa tak mau main mainan tu, bagi aku that's a fail. Dengan harga yang aku bayang, aku rasa benda ni sangat-sangat tidak patut berlaku. Sebab puncanya boleh dielak dengan senang je. Katalah bandai kecilkan sikit butterfly joint tu, pergeseran ni mungkin tak berlaku. So markah aku untuk SKC Gaya V2, aku boleh bagi 6/10. Katalah figure ni tak ada isu bahu dengan butterfly joint tu, aku boleh bagi figure ni 8/10. Percayalah kata aku memang nak recommend figure ni kepada orang sebab gaya ni Ultraman favourite aku. Don't get me wrong, pada terasnya mainan ni still mainan yang bagus. Tetapi disebabkan isu shoulder dengan dia punya butterfly joint tu, aku tak boleh nak recommendkan figure ni dengan yakin pada hampa. So kalau hampa berminat nak beli SKC Gaya V2 ni sama macam 3, aku sarankan hampa cari figure ni dengan harga yang hampa rasa itulah paling murah. Sebab in case kalau benda ni jadi dekat hampa tak rasa sakit hati sangat. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Jika hampa suka dengan review yang aku buat macam biasa, silalah like, komen, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif aku amat alu-alukan. Dengan itu Syah dari SMS signing out.